Okey, so kita sambung untuk masukkan bahan iklan kita ke dalam bahagian ads set ni. So seperti tadi saya dah terangkan macam mana, sama ada nak gunakan poster ataupun nak menggunakan video. Jadi saya dah faham. So bila dah clear, contoh macam ni sekarang nak menggunakan poster, jadi saya akan namakan saya punya bahan iklan ni based on apa poster yang saya gunakan supaya senang saya nak trace lah. Okey. Jadi masukkan nama kreatif anda kat sini. Contohnya mungkin anda nak buat poster satu ke, poster pink ke, poster biru ke kan, boleh, tak ada masalah, supaya senang anda nak trace nanti mana satu sebenarnya poster yang lebih efektif ataupun winning punya poster lah. Okay, alright. Dan next kat partnership ads ni biarkan tutup, ini tak perlu, jangan risau. Okay, untuk identity ni pula, so since anda dah pun pilih tadi dekat bahagian ad set ni, so anda menggunakan Facebook page yang mana, jadi dekat sini dia akan auto keluar lah Facebook page yang tu. Cuma kat bahagian Instagram account ni, kalau anda punya Facebook page ada connect dengan IG page, so boleh tekan connect account. Tapi kalau tak ada, jangan risau, just pilih saja use selected page ni. So Facebook akan menggunakan Facebook account punya logo dan juga nama ni keluar ke dalam IG juga. Jangan risau, tak perlu buat page pun. Alright. Dan seterusnya ke bahagian ad setup. Okey, dekat sini penting juga saya nak terangkan sebab ada 3 pilihan sebenarnya. Cuma untuk bila kita run instant form ni, kita tak boleh nak menggunakan use existing post because this option is not available for conversion location yang kita pilih. Apa itu conversion location? Kalau kita pergi dekat sini tadi, conversion location kita adalah instant form. Okey, kita kembali kepada kita punya ebook. Okey, anda boleh tengok rujuk muka surat ke 35. 35 ada dua option sebenarnya untuk kita buat. Kalau katalah kita ni menggunakan instant form, sebenarnya dia tak boleh nak pilih use existing post ni, sebab use existing post ni hanya boleh digunakan kalau anda punya conversion website, messenger, IG ataupun call. Ini untuk yang niche hartanah lah. Kalau yang lain-lain ni saya tak pernah try because apps ni tak sesuai untuk hartanah. Tapi bila mana anda menggunakan instant form, dia tak boleh nak menggunakan post yang dah sedia ada dekat anda punya page. So maksudnya anda kena buat post baru, poster baru, upload dekat dalam interface yang ads creative ni. Jadi itu punya konsep. Tapi jangan risau, sebab apa? Sebenarnya pro and cons dia adalah kalau kita dah pernah post iklan ni dekat dalam kita punya page for example, so bila kita use existing post ni, kita boleh tarik audience datang ke kita punya page melawat sekali, dan mana tahu mereka boleh like sekali kita punya page dan dapat, setiap kali kita buat content kat situ mereka pun akan dapat. Tapi kalau menggunakan ghost posting ni, sebenarnya bagi saya dia lebih, saya tak tahu, based on saya punya observation, bila saya menggunakan existing post untuk hantar ke WhatsApp, memang list banyak masuk ke klik WhatsApp. At the same time, saya punya video view, saya punya posting engagement pun banyak orang tekan like. Is bagus. Tapi saya nampak kos dia agak mahal. Sebab Facebook buat dua kerja. Satu, biasalah Facebook mesti nak duit kita kan. So bila kita bagi dia dua kerja, contohnya tarik orang pergi ke page kita dan mendaftar dekat kita punya iklan. So dia dua kerja, kos lagi mahal. Kalau ghosting post ni sebenarnya dia lebih murah. That's why kita boleh rendahkan bajet tu. Even ada di kalangan tim saya yang run satu hari 10 ke RM15 pun boleh. Sebab dia punya ghost posting ni dia lebih murah. Lebih murah. Ini based on saya punya experience. Kalau anda kena try lah untuk tahu dan faham sendiri. Jadi untuk permulaan ni, pilih sahaja instant form dan create ad. Senang saja. Nanti mari saya tunjukkan macam mana. Okey. So di bahagian kembali kepada tadi, di bahagian ad setup ni, so create ad, kita buat ads baru. So ada dua format pilihan, which is satu, sama ada kita nak menggunakan direct single image ataupun video, ataupun kita boleh gunakan carousel. Carousel ni maksudnya dia ada lebih daripada satu gambar lah. So bila keluar dekat dalam apa tu feeds kan, dia ada banyak pilihan gambar. Okey, tapi saya milih untuk menggunakan single image ataupun video. Jadi bila kita dah pilih kat sini, and then dekat multi advisor ads ni recommended kan. Kalau nampak recommended je, follow je. Untuk permulaan ni, Facebook sebenarnya dia nak mudah fahamkan kita punya iklan ni macam mana. Jadi saya mencadangkan kalau nampak recommended, just klik saja, biarkan saja Facebook yang decide. Okey. Ke bahagian ads creative. So dekat sini tempat kita untuk masukkan kita punya poster ataupun video. So pilih, kalau anda nak poster, tekan add image. Kalau nak video, tekan add video. Jadi saya nak pilih untuk add image ni. Okey. Jadi saya pilih untuk add image ni, senang saja sebenarnya. Kenapa saya nak pilih untuk add image ni? Sebab
Okey, so anda boleh pilih mana satu. Macam ni saya dah upload lah awal before ni saya punya iklan. Jadi kalau tak ada, maksudnya anda baru nak mula, so tekan saja upload dan masukkan anda punya poster ke sini lah. Okey, so saya cadangkan gunakan poster size 1:1. Nampak ni saya punya poster semua segi 4 kan. Okey, saya boleh pilih satu. Contoh, for example, saya boleh menggunakan gambar ni kan, ataupun buat poster macam ni. So saya nak jual kondo kat Melaka, jadi saya pilih gambar ni lah. Alright. Okey. Jadi tekan next saja and akan keluar select media crop for placement. Jadi pilih saja yang recommended, jangan risau. Next. And then dekat sini kalau katalah dia tak all optimization ni tak on, you tekan on saja, sebab bila kita tekan all optimization ni, jadi Facebook akan sesuaikan kita punya iklan poster ni dengan apa, dengan interface dia nanti. So dia macam AI lah, dia nampak kalau biru dia akan keluar biru background. Macam itulah contohnya. Okey, tekan done. And then inilah rupa poster kita nanti. So boleh tekan advanced preview ni untuk nampak macam mana rupa poster kita bila keluar dekat platform feeds di social media ni, di Facebook ni, IG ni lah. Okey. Jadi bila dah masukkan, alright, so dia ada dekat sini advantage kreatif ni. Okay, so dia ada suggestion. So contoh bila kita tekan edit ni sebenarnya, so kita nak kalau boleh dia full optimize. So all optimization ni tekan on saja and then kita save, and then dia akan optimizekan, dia akan tailor kita punya ads ni based on user experience viewing. Jadi ini boleh bantu untuk grab kita punya audience punya attention. So jangan lupa untuk advantage plus kreatif ni, sila edit, tekan edit ni, tekan all optimization ni supaya dia sesuai untuk, maksudnya takut dia punya placement tu cantik nampak cantik je dekat kita punya audience punya device. Okay, alright, dah selesai. Dan kita akan pergi dekat bahagian untuk masukkan kita punya ayat-ayat iklan ni. Okay, jom saya tunjuk macam mana nak masukkan. Okay, sekejap. Okay guys, so untuk memahamkan tentang bahagian selepas kita masukkan poster tadi, di bahagian primary text, headline, description dan call to action ni, so anda boleh rujuk ebook di muka surat 39, okay, di step yang ke-40 ni, di mana untuk primary text ni adalah kita punya main copywriting. Headline ni adalah untuk bahagian yang di sebelah button CTA ni, okay. Dan call to action ni adalah button yang audience akan tekan untuk linkkan dengan kita punya instant form. Ini adalah preview iklan dia lah. Jadi kita boleh mula masukkan kita punya copywriting dan juga headline ke dalam all this section. Okey, untuk masukkan copywriting ni, masuk kat primary text ni, kita just copy saja daripada copywriting yang mungkin kita buat dekat Notepad ke, dekat Words ke, copy dulu. And then to make sure kita punya copywriting ni kita kena susun. Jadi sebenarnya saya suka nak tekankan kepada anda semua, bila kita letak kita punya copywriting, make sure kita selalu klik advanced preview ni supaya nak nampak sebenarnya copywriting kita ni macam mana. Jadi kalau kita tengok yang belah kiri ni kan, so saya sebenarnya suka menggunakan konsep 3 baris pertama ni sangat penting, sebab iklan kita akan keluar macam ni. Jadi to make sure, kalau katalah kita kena manfaatkan sepenuhnya, sebab selagi user tak tekan see more ni, dia tak akan nampak tulisan kita yang lain. Jadi kita cuma ada satu peluang saja, which is menggunakan 3 baris pertama ni untuk hook, untuk grab kita punya audience punya attention. Jadi anda sebenarnya copywriting property ni tak susah pun sebenarnya. Kalau kita tengok kat sini saya punya copywriting ni kan, so biasanya dekat atas ni adalah saya akan letak yang first kali adalah ini, dia punya unique selling point dia. Macam kondo yang saya nak jual ni adalah kondo mewah berserta home bonus bernilai 90,000. Terus bagi macam tu je. And then dekat baris yang ketiga ni saya tinggalkan details dan saya punya link WhatsApp. Untuk link WhatsApp ni saya gunakan bit.ly lah untuk buat link ni. Okey, lepas tu kat bawah ni barulah kita masukkan normal punya copywriting yang kita selalu buat untuk property lah. Lokasi dekat mana, apa dia punya spek dia kan. Lepas tu apa lagi tambahan lain lah, harga ke, booking fee ke, kita letak kat bawah ni, sebab user akan nampak yang selain yang tu, yang detail tu bila dia tekan see more.
Jadi bila tekan see more, dia akan nampak. Saya suka menggunakan konsep yang ni. So, dua tempat saya akan letak saya punya WhatsApp link. First kali dekat atas, di bahagian detail tadi tu. Dan sekali-sekali saya letak dekat bawah ni. Supaya dia ada dua cara. Okey. Yang pertama adalah, saya nak terangkan juga, bila mana customer ataupun audiens kita tengok iklan kan, sebenarnya mereka akan klik dekat bahagian sign up ni untuk isi form. Tapi pada masa yang sama juga, ada setengah audiens dia akan tekan see more, dia nampak link WhatsApp ni. Jadi dia pun akan tekan juga link WhatsApp ni dan akan direct dengan kita punya WhatsApp. Jadi that's why saya cakap, bila kita buat copywriting ni, kita sebenarnya kena ada standard format di mana 2 dalam 1. So ada list akan isi form, at the same time juga ada list yang nak terus direct berbual dengan kita kat WhatsApp. Tapi dalam report yang instant form ni, dia cuma akan captured adalah yang audience yang klik sign up ataupun learn more yang isi form saja. Jadi kita dapat report dalam tu macam tadi saya terangkan pada awalnya, kita dapat 90 orang isi form. Tapi sebenarnya ada juga yang terus direct ke dalam kita punya WhatsApp kalau dia tak isi form. Jadi teknik ni, copywriting ni saya dapat dua lah. Kalau customer tu jenis yang suka direct kat WhatsApp, dia terus tekan link. Tapi kalau customer tu dia memang sudi untuk bagi dia punya information dia akan terus tekan kepada sign up ataupun learn more ni lah. Jadi dekat sini saya gunakan macam ni punya copywriting. So anda boleh copy lah, senang saja. Cuma konsep dia simple saja. Tekankan dekat bahagian mana? Dekat bahagian 3 baris pertama ni. Ini saja, sebab pada permulaannya customer cuma akan nampak ni saja. So anda fikirlah macam mana copywriting hook yang power supaya customer akan berminat untuk tekan see more ataupun terus tekan sign up. Okey. So untuk bahagian, sebenarnya untuk Facebook ni, kalau anda ada banyak copywriting, anda boleh buat sehingga 5 jenis copywriting yang berbeza. Dan biasanya 5 copywriting ni saya akan buat macam mana tahu. Okey, saya copy yang ni, saya tekan S tag option ni, saya copy paste saja. Tapi saya akan tukar dekat atas ni saja. Tukar contohnya last call untuk miliki kondo mewah. Jadi sebenarnya kenapa pentingnya ada 2 ataupun sehingga 5 jenis copywriting? Sebab kita tak tahu mana satu jenis copywriting yang dapat grab audience punya attention. Jadi bila saya dah buat, saya akan buat macam ni je lah. Saya copy paste lagi, saya akan tambah lagi satu, saya akan gunakan copywriting yang sama, saya tukar atas je. Okey. Terhad untuk anak, contohnya anak Melaka. Kan? Boleh je kita buat macam ni supaya dekat advanced preview ni kan, kita boleh test dan tengok. Contohnya, tengok copywriting ada 3 kan. Kita boleh test, tengok macam mana rupa dia. So anda boleh test dan tengok sendiri adakah anda punya copywriting ni boleh anda sendiri baca, anda rasa nak tekan tak iklan ni. So konsep dia macam itulah. Okey. So harap anda semua faham. Dan untuk bahagian seterusnya adalah headline. Headline ni yang akan keluar kat bawah ni. Jadi biasanya headline ni saya suka untuk buat arahan. Contohnya ataupun tawaran. Semak kelayakan percuma. Okey. Alright. Ataupun tambah lagi satu adalah dapatkan e-brochure sekarang. Contoh lah. Kan? Boleh tak? Supaya bila kita tekan balik add preview ni, kita pun boleh test. Cuba kita tengok yang bahagian headline ni. Headline ni ada 2 pilihan. So kita test. Kena preview dulu. Kan? So macam tu konsep dia. You boleh test. So bila lebih banyak pilihan ni, Facebook dia akan play around. Dia akan test mana satu yang efektif, dan dia akan, kalau mana yang satu yang banyak hook ataupun banyak grab audience attention, dia akan menggunakan option tu lebih banyak. Okey, itu biar Facebook yang study sendiri, jangan risau. Okey, untuk bahagian description ni saya tak isikan. Okey, and then untuk call to action ni ada 2 pilihan. Satu sign up, satu lagi saya menggunakan learn more. Learn more ni dia kurang pressure sikit. Bila audience nampak kan learn more ni, dia kurang tekanan. Kalau kita menggunakan sign up ni, ada setengah audience saya, ini saya punya pemikiran sendirilah.
Kalau saya nampak sign up ni macam saya dah kena bayar dah. Faham tak? Jadi saya tak nak dia ada pressure tu. Jadi saya nak dia belajar. Kan? Ataupun you boleh menggunakan get offer. Kan? So macam apply now, book now, subscribe ni dia macam nampak iklan dia, ada setengah audience ni dia macam ni dah kena subscribe ke? Kena apply ke? Kalau memang betul dia lagi bagus. Cuma saya suka kurangkan pressure dekat saya punya audience. Jadi sama ada saya memilih untuk learn more ataupun get offer. Okey. Mana tahu anda ada bagi e-book tawaran ke kan? Contohnya semak kelakar percuma ke. So boleh gunakan learn more ataupun get offer. Kan? So boleh saja, tak ada masalah. Yang penting button ni untuk trigger mereka untuk tekan dan terus pergi ke kita punya form. Alright. So clear Jadi next saya akan ajar pula macam mana nak cipta kita punya form.